Kupo, apa maknanya? Sakut dengan usul, pegangnya kita. Kupo, bagi dua bahasa, amono atur dengan bui nyata. Amono ura kupu ye pertama ialah eka ajare kuasa. Selalu keluar dari agama, itu asal makna dia. Waktu tak takut mana lagi, bagi kita berimeh, kejak dah dalam hati. Islam setiap orang, walaupun banyak dosa, pun kejak pegangnya, tak akan jadi dua, satulah Tuhan. Lagu amo kata ialah kupu, kupu nikmat tak beso suku, tak beso ingat. Sikit habuk pun tak beso nak terima kasih pada ye kuasa. Bui kita nyawa boleh, makan kenyai tidak jera, pakai ye boleh silih. Banyak ke terlupa, kita tak terima kasih. Hai manusia ye berimeh, patut kita dijauhkan. Kupu nikmat ni bahaya bagi kita Islam, jangan telajak ria sampai lupa Tuhan. Apa hak Tuhan bui kita, itu pun belum tentu. Dia bui sama tara, kita ria gitu lalu, dalam hati duk rasa hak ning kerja aku. Hakikat sebenarnya bukan walaupun satu, hak sungguh hak nyata, pemberian Tuhan satu. Dia nak tarik bila kita belum tahu. Amo bukan nak ngajar orang, amo bukan babo, ilmu kurang, cuma royak hok amo tahu. Sepatah kata dalam seni lagu, tak kena di mana, tolong royak selalu. Ialah kupu, kupu nikmat tak beso